Assalamualaikum sahabat-sahabat semua dan salam sejahtera. Dan selamat malam jugalah sahabat. Okey sahabat-sahabat semua, malam ni berjumpa lagi dengan aku. Malam ni ada aktiviti sahabat. Aktiviti nak pergi akak Bitu Ketang. Petang tadi aku mari tahan dengan umur. Dengan acik. Jadi malam ni aku 4 orang sahabat. 4 orang. Misi malam ni nak pergi akak Bitu hak aku tahan petang tadi. 14 hutil sahabat aku tahan tadi. Jadi masa aku tahan petang tadi tu, aku ala balik aku terakak dalam 3 hutil Bitu. Dapat dah seekor sahabat. Dapat seekor. Alhamdulillah lah. Jadi Ning baru nak pergi akak pulak. Pukul berapa dah ni? Pukul 12. Pukul 12 lebih dah. Kat pukul 1 dah sahabat. 1.7 minit. 1.7 minit dah sahabat pagi ni. Bukan malam dah ni. 1 pagi. Jom kita pergi tengok sama-sama. Semoga murah rezeki sahabat. Jom. Pagi barang. Bukan hidup ni. Alhamdulillah. Ini okey lah. Ulung. Lepas. Okey sahabat, jom kita tengok Bitu yang pertama. Kalau ada rezeki malam ni sahabat, kita nak masuk terus malam ni. InsyaAllah kalau ada rezeki lah, mudah-mudahan ada rezeki. Kat mana mau? Situ ke? Situ, ingat ke sini. Mak ni dalam gelak kau agak lah. Dah gelak kau. Tanda ni eh? Oh tu rumah tanda. Tak hilang habis tu. Main tanda gitu. Kita tengok ada hasil tak. Air surut oh. Apa macam tak ada gorgon. Tak ada gorgon? Eh upah habis tu. Upah habis kat luar. Bangang kat luar? Apa-apa upah luar? Apa duduk luar? Apa upah duduk luar? Mana aku tahu. Air? Air terik tau. Duduk gelang. Oh pandai gorgon. Bangang kat luar sahabat. Akak ni mau depan tu. Jom kita tengok lain pula. Okey sahabat, tengok ni pula. Bitu yang kedua. Surut dah air sahabat. Tengok oh, nampak Bitu. Air surut oh. Ada barang. Ada barang juga. Ada barang juga sahabat setakat ni. Pemula. Mana Bitu? Tu depan tu. Okey sahabat, kita tengok ni pula. Air surut dah. Oh buah Bitu. Raga. Apa? Patah ragak lah Bitu. Ada barang tau. Tukar surut air tu. Ada ada sungguh. Alhamdulillah. Ada barang. Weko sahabat. Wah, bapak. Pok. Pok. Ha, toh ni gorgon. Tu bau gorgon baso. Alhamdulillah. Sini aja boleh jauh ni di. So sini baso. Mana beratah eh? Dan ni mana beratah eh? Kuat lagi. Kuat nama tahan ni. Wah, baso ni. Alhamdulillah ada rezeki boleh kita nak tok dah Maggi malam ni sahabat. Oh, tu gorgon. Ada ah. Oh, padu. Mana kau? Baik, ok. Ok, tak datang. Alhamdulillah. Oh. Abak gorgon, sahabat. Oh, so. Tangan-tangan. Oh, tak datang. Tua. Kau ni buat boleh sekor dia, sahabat. Kau pernah lagi. Eh, tu bing. Ada katas dah, kata. Ada katas. Ada katas. Oh, dia empat. Dia umat dia. Dia lembek dah. Bos kat baby ambil kau. Kau berani lagi tak ada sama. Payah. Mana alhamdulillah. Jom. Kita tengok orang elok. Suruh air. Kena alih. Tak nak parik kau. Tak pariklah. Aduh, alih. Aku nyanyi bubu. Kita tengok ni pula tu depan tu. Contoh je. Allah. Nesunya. Tengok ni pula. Gorgon nanti. Air suruh. Oh, tak ada penuh air atas ni. Apa tu? Wow. Gorgon. Oh, gorgon. Barang. Oh, tu sahabat. Oh, barang. Tu dia. Alhamdulillah barang tu. Oh, barang padu sahabat. Barang. Barang. Dah nak mendek so tu. Nak mendek lepas dah kita nak masuk alah ni. Lepas dah nak masuk alah ni sahabat. Gorgon sekian sahabat. Alhamdulillah.
Mana nak ikat dengan tangan mak? Lah, waktu tu hujan. Oh, wah, lagi dah. Saut lu. Gorgon lepas lah, mak. Gorgon lepas. Oh, wah, lepas tak tayar dah. Gorgon lepas. Oh, ok. Jom tengok lain pula. Alhamdulillah setakat ni. Ok, sahabat. Kita tengok hok ni ada barang ke dok. Banyak hok kosong, sahabat. Pulak aku tahan bubu tak banyak. Hok ni hok ngelah kali. Kalau ada lah. Adik. Oh, ada juga sedang, sahabat. Alhamdulillah. Alhamdulillah ada juga. Itu yang ke 14. Ada juga, sahabat. Alhamdulillah. Top. Ada. Rasa-rasa ketang, sahabat. Ha, tu. Tapi ketang tak banyak, tapi kasar. Saya somel. Lepas dah ni kita nak tak nak Maggi yang lah ni. Ha, ke mana ni? Manis dah. Manis leting. Oh, manis leting dah, sahabat. Alhamdulillah. Jadi sahabat, aku menunggu dulu kejap. Tunggu dulu. Pasal ada kot yang aku alih tadi. Bitu aku alih juga. Pasal air surut dah. Jadi aku cari spot kat air dalam. Aku pindah lah. Aku pindah bitu. Jadi kita tunggu sikit lagi. Apa-apa pun aku update mulai lagi, sahabat. Takat ni boleh hok saiz besar lah. Saiz sedap. Orang kata saiz manis-manis. Boleh 3 ekor, sahabat. Alhamdulillah. Okay, kita tunggu dulu kejap. Nanti aku update balik lah. Okay, sahabat. Kita sapa dah kat kang kita ni. Malam ni kita nak masuk, sahabat. Kita nak masuk asir tangkapan. Mana ni? Masuk ketang? Asir tangkapan gorgong. Kita prepare-prepare dulu, sahabat. Kita nak makan sungai hari ni. Ha? Apa lagi? Kita makan di tepi sungai malam ni, sahabat. Umur ambil tikar kejap. Nanti aku update mula. Tu suasana malam ni. Itu dia, sahabat. Asyik hok kita boleh malam ni. Kita nak masuk Maggi ketang malam ni, sahabat. Kita nak masuk Maggi ketang malam ni. Sahabat, orang dia sahabat. Duk prepare lah. Tikar tak ada. Tikar. Duk prepare lah, sahabat. Tikar ada kotor. Jadi kita pakai daun lah. Malam ni. Daun apa ni? Ha? Daun apa ni? Ni daun nipah. Cuba tikar tau. Kita pakai daun. Tu tak tahu daun malam ni. Tu tikar kita malam ni. Jadi tikar dia malam ni? Jadi. Ini tikar kita malam ni. Kena hitam tak ada tau. Kotor. Dah. Kita bakal tarang je lah. Kita ada hutang ni, sahabat. Kada benda. Macam ni dah kan? Dah. Ambil ni makan je lah ni. Kita landing atas daun je malam ni. Ambil daun. Madi, buat dia tu, Madi. Ha, Madi. Oh, siang ketang, sahabat. Siap. Mari kita masak, sahabat. Kita masak Maggi ketang malam ni. Mantap, bos tu. Itu dia suasana malam ni, sahabat. Mari. Cukup dah tu. Pak Andi. Jadi, duduk dapur ni. Duduk dapur eh. Comel dapur itu. Oh. Dapur tak ada nak sepang, sahabat. Tinggal lama dah. Tuang ni tinggal lama dah dapur ni. Ayah mana ada eh? Comel dah tu. Kau dah ni? Akan bedah belaka awak ni. Oh, akan bedah belaka awak ni. Ha, tu ketang kita siap siang dah. Siap mati dah dia tu. Jadi, kayak gini terbasuh-basuh. Kita masuk, sahabat. Tu chef kita. Lama lah. Acik dah jadi chef. Kalau duduk basah cakup melang jadi chef lah. Mau je. Ni sekarang lagi. Ni chef je. Chef ikan jadi nak raja. Ha. Punisio ikan oleh dia. Tu dia, sahabat. Air sudah mendidih. Jadi kita rebus dulu ketang. Ni ketang siap kita bersih dah tadi. Tu dia, sahabat. Kita rebus. Hidup dia. Gerak dia dia. Aduh. Kenapa dia? Kateh. Gorgon. Gorgon. Ha. Ah, dia sahabat.
siap bersih dah ni ha. Tergebur dulu, lepas tu kita masak Maggi. Kita masak Maggi, kita hidang-hidang, kita pun isi perut kita. Mana ni? Banyak juga kok ni, dah siang ni. Banyaklah sahabat. Tergebur sikit dulu. Ni aku alih belakang sahabat. Bahan ni kengge, rambut kengge sahabat. Okey sahabat, kita tengok ketang kita. Rasanya api-api masak dah ni, nak masak dah ni. Tu dia. Wow, asap. Dia kelung sahabat. Gogong kita nak masak dah ni sahabat. Kengge yang meramal ni. Buah banyak 6 buka 5 ke buah 6 apa cik? Apa beruk lah kan? Cerak lapar ni sahabat. Aduh barang ni. Barang gogong. Gogong dia panggil dia. Tak muak dah. Air boleh air. Air boleh. Okey sahabat, kita tumis dulu. Bawang padang tu banyak tu. Kita tumis dulu sahabat. Masak Maggi. Masak Maggi je numis awak ni. Mau main dia bang? Ha? Tikau terbang main dah ni. Zang-zang, ala kazang. Nak pergi ni ni? Kau perlu ni? Nak pergi pulang. Okey. Cua. Tu dia. Api agak tak tu? Agak. Oh, api agak. Oh, angin kuat sahabat. Mari angin pulak dah di patah timur. Mari angin pulak dah. Tak lampu. Tak apa beruk dah rasa. Mana ni? Ceruk onlet dah ni. Masukkan rempah sikit. Mana-mana jadi ke mana? Joki dua orang kan masak. Masak Maggi je. Joki dua orang lah ni. Tu dia. Gepo nak habis hubo. Tu dia. Habis apa? Buat lima buku ni. Lima buku malam ni? Enam. Enam buku sobat malam ni. Enam buku teguh. Oh, tak dah bang. Buka dia main gini tau. Kita masukkan telur. Ketang lagi, telur lagi. Oh, padu. Ya, nak benda ni. Padu. Kurang air ke mana? Tak apa, air kurang itu tambah. Tambah ngelap air tau. Tambah ngelap apa. Tak lagi pula sahabat. Masukkan. Apa cuma kali naik? Nang dulu. Orang 4 orang nang lagi. Oh, padu lah ni. Kita bukan ada segi ke sahabat? Ada segi yang kita rasa capur lah ya. Capur tak ada. Jangan capur, kari-kari lah. Tak ada. Sebab tu kari tapi dia repoh dia selain. Wah, macam siang hari ni. Di mana ni? Main masuk-masuk lah ni sungai sahabat. Hampir-hampir nak masuk lah tu Maggi kita. Tunggu benda ke ni. Buah lah. Ni yang sesungguhnya ni. Tu dia. Kau air tambah air kek lagi. Tu dia sahabat. Hik mana hik? Hik kita. Main dia? Main dia? Ada masuk-masuk ke? Adi? Masuk-masuk? Main masuk-masuk lah ni sungai sahabat. Sungai dah hutang sahabat. Tak benda lah. Sungai orang kata di hutang pokok u. Di hutang pokok u. Oh kai. Nak masuk dah tu. Cekai sikit lah yuk. Tak sikit ni yuk. Buah sikit lagi? Boleh. Buah sikit lagi. Hari ni Adi jadi chef sahabat eh. Chef toh, chef kita. Chef benduri je ni. Benduri. Yang banyak kan air. Tak ada lagi cair-cair. Kan tawa kan rohok kita. Tak. Cair ke chef dah. Chef tawut chef. Cair ke chef ni. Umur cara cair ke chef je. Tengok. Padang lah. Takut dah cair ke chef tu makan senyap air. Tak cakap lagi tu. Dia buat Andi? Ni. Kucai? Kucai mau. Buat air kan.
Ais kemana? Nak naik pulak lagi. Dan ini dia apa dia? Oh, itu jeli lah. Jeli. Jeli? Oh, jeli ada. Ketan ipoh ada orang ni. Ketan ipoh ada. Air nasi kari pink ada. Kubah habis. Oh, sahabat. Baiklah sahabat. Nembok dah sahabat. Alhamdulillah, masuk dah sahabat. Masuk tadi? Ah, masuk dah. Tunggu tiba je ni. Itu dia bagi kita malam ni. Oh, padu. Semua tarik kita tunggu. Kok ada rezeki lagi bitu kita tinggal dalam air tu. Kita makan Maggi dulu lah sahabat malam ni. Tengok sikit ni. Ah, tu dia. Oh, padu. Padu-padu mantap. Ah, aku tok dulu sikit. Tak cukup nambah eh. Pasal barang banyak eh. Tak apa, tak apa. Ah, tubuh dulu. Tak cukup, aku beli pun Maggi rambak tu. Dah cukup, tambah diri eh. Layang diri, layang diri. Eh, dah cukup Maggi dari segi. Oh, padu. Maggi ketan campur telur. Ketan campur diri? Campur telur. Nak ada apa? Telur dia telur gokong. Asap dah sahabat. Lama dah ke sungai. Ni sungai, ni sungai yang muda je. Nak puas, nak ke suasana sahabat. Oh, wah sepik yang sahabat. Gorgon. Tenggu. Tenggu ngak. Bukai udara lah. Ah, tu dia sahabat. Alhamdulillah siap dah menu kita malam ni. Maggi ketam sahabat. Ah, tu dia. Siap dah sahabat. Ibu masa nak makan je ni. Siap air regok. Siap dah, siap air Nescafe pink dah regok sahabat. Oh, padu. Mana mau? Cari mana Nescafe buat air. Celogok tu ni. Celogok. Oh, ada kedai pinggan tu. Kedai. Ah, tu dia suasana malam ni. Alhamdulillah. Jadi sahabat. Ha ha ha. Padu barang. Barang jenggu. Oh. Tangkap dah masuk sahabat malam ni. Misi malam ni. Alas go lagi sahabat. Jom kita makan. Ni sesi sahur ke apa eh? Sahur. Sahur. Sahur di awal bulan. Dah lama dah kita nak puasa ni. Sebulan lagi kita nak puasa. Namanya semua sahabat. Kedih nak nepu. Sahur. Amin. Jepuk makan sahabat eh. Jepuk makan sahabat. Bismillah. Wah, kita air dulu ni. Mau nyepik ah. Mau nak nyepik ah. Mau nak nyepik ah. Jadi dah. Oh ya. Mengasih. Oh, nikmatnya malam ni. Nikmat di hari raya. Boleh ketan hot besar lebih kurang 3 ekor dia. Tapi cukup lah kita 4 orang ni sahabat. Alhamdulillah. Sahabat, ada buah sahabat. Kak. Jadi tau. Sahabat mantap. Jadi lanjut sahabat. Bah. Dik. Dia ikut mucik kata. Dia ikut. Main ni lapor je. Main, kalau main dalam lagok ni memang lapor je. Dia ikut. Mana ni? Tu dah. Ha? Jadi? Oh, jadi. Macam buah cik tu dah ikut. Dia ikut. Tunggu je. Abang bomba, tolong saya abang bomba. Moni. Mana nak ketang sini? Ayo tu. Mana nanti? Rumah bahas pek. Ni sahabat isi. Jadi sahabat. Sebelah kau mana ni? Apa? Mana letih sahabat? Aku bawa perasan rambut tu ke? Aduh. Puasa budak ni rambut togeh po. Oh, donelah. Dia yang kali boleh buat. Oh, tak ni. Dah eh. Dah ilah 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 masa dah. Patut lah, Pak. Jadi, malam ni. Oh, barang. Datang kita nak mamah lagi. Kita mamah lagi. Mamah dah. Nyambuh. Mau nambah tak mau? Aduh, kena katil. Wah, kena katil. Kena katil gigi. Ada gigi jangan main. Katil kan ni ya? Padu eh. Yang isi. Isi. Penuh isi. Penuh isi. Isi benar, ni tak benar lagi. Dia benar makuk tu.
Dia undang aku dulu ni. Penuh isi sahabat mana ni letting. Oh, dia undang aku dulu. Dia makan dah kosong. Umar, umar. Oh, nombor. Nombor tu. Allah, wak, wak, setah. Dia ikut ni. Jadi malik. Jadi malik ya kan itu. Eh, main aku lapu ni. Dah buah cik kata dah ukur pun. Wati. Sahabat. Isi sahabat tapi dah ukur. Kulit so. Ngone di. Si piing. Ha to. Buah hain dah hau. Oh. Manis yo. Sabo kata kita ni pos dak. Sabo ha. Oh, cik. Jangan, cik. Wah, yang enggak asa bodoh. Oh, sabo nak cari pun. Oh. Marah bini. Wah, cari, wah, makan. Dia orang tempat marah bini, mari lagi. Haa. Allah. Allah, ada parang. Benda kau cakap orang kau. Allah. Ada, ada. Ada. Oh. Ada. Barang dah pinggang penuh lagi. Barang penuh kita pinggang. Oh. Dah? Wah. Dah dimain dia. Makan terakhir dulu. Mau. Mau, ada. Mana mau? Haa, ni kan dah makan ke ah? Dah cara dah. Dah cara korang dah. Buat mau, buat mau. Mas, dah. Dah agak baik suasana ni kau. Cari suasana ni, sahabat. Lama dah akan sung ke? Berapa orang dah kali? Lama dah. Apa? Oh. Dulu dikatakan hari-hari main sini. Lama dah di sini. Wah. Wow. Jadi ya. Wah. Oh, kita bawa. Bawa. Keng. Keng. Api jauh. Ada api backhand kau ni. Api jauh. Api. Apa? Oi. Besar. Ani hadi. Salah. Ini yang mek. Pada lo. Pada lo. Pada lo. Ini keng ya. Mama. Mama. Ombo. Oh, kali dua ye. Tiga kali dua liyo. Kali kali dua kali baru. Dua kali. Mu tiga kali. Mu tiga kali. Ah, buatnya salah orang. Madi. Pernah aku. Oh, ulok tak. Dua kali. Oh, wah, madi dua. Kali dua kali. Si. Pada kata utang. Oh, wah. Dan tu dah dah cakap orang dah. Si. Akib nak orang ni kita ada. Siapa ya? Oh, kalau isi. Oh, isi. Oh, mana nak isi? Aduh. Baju apa ya? Men Maggie nak buku hasi? Edak ni? Abi. Abi. Habis. Nak buku habis. Kata dah. Dah. Awak lim buku dah gantung awak. Awak. Gantung gantung. Ha, dah. Dah 12 buku ni. Berok ah sini. Oh. Wani awak awak. Berah. Alhamdulillah. Ha? Wah ni, nyanda belaka. Nak nyanda masa demo ni. Allah. Dia pergi akak lah. Ni, warna tengok sini. Ngeceng. Tu dah buyuk, dah buyuk. Oh ni. Oh, oh. Habis dah sahabat. Dah buyuk ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sama ada sikit tinggal. Habis. Alhamdulillah sahabat. Jadi lepas ni sahabat. Kita nak kita tengok bitua pula. Nak rehat-rehat dulu kejap. Kenyangan dah sahabat. Ha, kita lihat lu kejap. Lepas tu kat gigi kita pergi tengok bitu sahabat. Ha, kita pergi tengok mula sekali lagi. Kita nak akak terus lah. Sebab air surut dah sahabat. Kalau mari akak esok, pagi esok rasanya air bahaya. Ha, takut bahan di berang ataupun bewok bitu itu sahabat. Okey, sahabat-sahabat semua. Apa-apa nanti aku update balik lah kalau ada hasil. Okey sahabat. Mana awak-awak? Oh, oh, makan lagi ketang malam ni. Padu, padu, padu. Okey sahabat, jom sahabat. Jom kita tengok sahabat, kita start tengok dah ni. Tak ada hasil kedok. Sebelum kita balik, kita akak-akak belaka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ada hasil? Tak betul ada. Oh, ada sekor. Ada sekor. Oh tu. Alhamdulillah sahabat. Aluh dah sahabat. Seksi ya? Hmm, seksi. Boleh lah. Boleh lah. Boleh tak ada. Boleh lah. Buat rezeki nak balik. Alhamdulillah. Okey sahabat-sahabat semua. Ha, selesai dah akak bitu. Rezeki boleh sekor je sahabat. Tu pun saya tak kasar mana lah. Ha, apa-apa pun alhamdulillah lah. Jadi akak belaka dah bitu. Ha, ni ada 10. Waktu aku tinggal atas jalan tu. Atas jalan luar tu ada 4. Jadi selesailah misi malam ni. Warna ni?
Okey, alhamdulillah. Ha, dah siap misi malam ni. Dah malam dah, hai pagi je. Oh, pagi, pagi ni. Cik, mana bagi ni? Sabak. Aduh. Makan orang tu. Itu repeat mula. Ah, oh. Itu repeat mula. Pasal kita tahan 14 hotel je sahabat. Ah, 14 hotel je kita tahan. Baik mau? Baik sahabat. Jadi sahabat, aku rasa video sampai setakat ni je. Kepada yang menonton video ni sampai habis, aku ucapkan ribuan terima kasih banyak. Dan kepada yang sentiasa support aku, Adi Aziz, terima kasih banyak-banyak. Semoga sahabat-sahabat semua sentiasa dimurahkan rezeki dan sihat-sihat selalu. Amin. Okey sahabat-sahabat semua, aku nak balik dah ni, pagi dah ni. Pukul 4 dah sahabat. Jadi sehingga kita berjumpa lagi di next video daripada aku, Adi Aziz. Okey sahabat-sahabat semua, assalamualaikum dan selamat pagi. Bye bye. Mana? Mana? Gini sahabat ai. Kemah-kemah lalu nak balik eh. Baik Adi. Oh, baik Adi. Kemah-kemah barang-barang dulu. Tengok warna apa dah. Mau bagi? Mau bagi sahabat. Okey, bye bye.